UMNO mengesahkan Ketua UMNO Bahagian Keterih Tan Sri Anwar Musa. Antara tiga pemimpin akar umbi parti itu dipecat ke ahlian masing-masing dalam mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi malam tadi. Setiausaha Agung UMNO, Datuk Seri Ahmad Mazlan berkata, MKT UMNO mengambil tindakan itu mengikut Fasal 10.6 Perlembagaan yang memberi hak kepada parti untuk melucutkan keahlian mana-mana ahlinya. Beliau berkata ia termasuk jika seseorang ahli UMNO itu terbukti melanggar Fasal 20.9 Perlembagaan Parti serta perkara mengenai tata etika ahli. Pemecatan mereka berkuat kuasa serta-merta dengan surat rasmi pelucutan keahlian akan dihantar hari ini, katanya. Sementara itu, beberapa jam selepas dipecat daripada UMNO oleh Majlis Tertinggi Parti, bekas Ketua Bahagian UMNO Keterih Anwar Musa pagi ini berkongsi hantaran di media sosial berhubung mimpinya melihat rumah pusaka terbakar. Kata Anwar, dia sayang rumah itu dan hanya cuba untuk memadamkan kebakaran namun ditarik keluar dan kini hanya mampu melihat kebakaran itu dari luar. Malam Jumaat, saya bermimpi rumah pusaka saya diami terbakar. Saya syak ada min Swiss. Dah short circuit atau wayarnya terputus. Ramai penghuni rumah sudah lari meninggalkan rumah yang terbakar atau dibakar. Wallahualam. Saya sayang rumah itu. Saya cuba memadam kebakaran supaya jangan lebih ramai penghuninya lari. Ketika api masih marak dan ramai yang terus lari meninggalkan rumah, tiba-tiba saya ditarik keluar dari api yang membakar. Kini saya hanya mampu melihat kebakaran dari luar, katanya sambil menambah bahawa dia kini hanya mampu berdoa. Perkongsian itu dibuat beberapa jam selepas Majlis Tertinggi UMNO mengadakan mesyuarat malam tadi memutuskan untuk memecat Anwar dan dua ketua wanita bahagian